Ya tengok. Cik. Celak ayat liok kat Long. Celak ayat liok kat Long. Guys, malu. Baru habis trial, guys. We are going to karaoke. Karaoke with Baby Boss. I did try it at meth, guys. SPM dah habis, guys. Siapa mata besar? Siapa mata besar? Saya! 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 Saya malu. This is our bank today. Today and every day. Our banker. Kita kat mana dia? Kita kat mana? Where are we? Sushi Ramai. Sushi Ramai. Sushi Ramai. Nak pegang dia bila berada. Ini si tak suka dia. Saya ingin dia. Dia ni ambil apa? Unagi. Dengan sushi. Let me see what is this. Bye. Cakap bye. Cakap bye. Bye. Okay. Bye. Janganlah lompat-lompat. Nak tangkap gambar ni. Awak berjoget pula. Yo, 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 yo. Check it out. Yo. Botak. Alamak, nampaklah kebotakkan saya tu. Nampak kebotakkan saya. Tengok dia, dia orang dah pandai lompat. Tu dia, tu dia. Oh, jenuh Datuk nak pegang nanti. Terus tak jadi favourite. Oh, saya dah pandai lompat ni. Lenguh lah tangan tu. Lenguhlah tangan tu. Cukup, guys. She was. Pramugari. And betul lah.